Suami isteri sanggup mempergunakan dua anak kecil dalam urus niaga dadah bernilai jutaan ringgit. Dua kanak-kanak berusia 3 hingga 8 tahun itu ditemui polis dalam dua serbuan oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN. Ibu pejabat polis kontingen IPK Perak di dua hotel sekitar Bandaraya Ipoh dan Kampar pada Isnin lalu. Polis percaya kanak-kanak itu digunakan sindiket untuk mengaburi pihak berkuasa ketika melepasi beberapa sekatan jalan raya SJR ketika melalui sempadan negeri untuk membawa dadah pada tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Ketua Polis Perak Dato' Razaruddin Hussein berkata apabila pihak berkuasa melihat kanak-kanak, mereka akan melepaskan kenderaan itu. Bagaimanapun, kecekapan JSJN IPK Perak berjaya menangkap mereka. Ya, Pak. WY, Pil Kuda, jumlah semua sekali pil tersebut sebanyak 200,000 pil yang berjumlah bahkan satu pil tersebut dalam RM10 berjumlah rampasan itu sejumlah RM2 juta. Daripada tangkapan ini juga, kita telah merampas 4 buah kereta jenis Honda Accord, Honda Civic, Myvi dan juga Privi. Jumlah rampasan kita sebanyak 155. Jadi overall dia ada dalam 2,155,000 rampasan. Tangkapan ini juga, daripada tangkapan 10 tangkapan ini, 3 lelaki itu dirima selama 7 hari.